Hasrat skuad Harimau Malaya mendapatkan hikmat pemain Belanda Mats Tegel tidak kesampaian. FAM memaklumkan pemain itu tidak melepasi syarat kelayakan untuk menyertai skuad kebangsaan. Jelas FAM, perkembangan itu disahkan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA. Pemain berusia 27 tahun itu didapati hanya mempunyai darah keturunan Malaysia melalui moyang dan bukan melalui datuk atau nenek seperti ditetapkan dalam syarat FIFA. Terdahulu, pemain berkenaan dilaporkan berminat mewakili pasukan kebangsaan dan FAM telah dimaklumkan bahawa pemain itu mempunyai darah keturunan Malaysia. Justeru FAM sejak 27 Jun lalu telah menghubungi kelab, ejen dan pemain itu sendiri bagi membincangkan kelayakannya untuk bermain dengan Harimau Malaya.